To us welcome morning, istimewa raja. Saya cuti lah, Pak Cik. Cuti tahun. Setahun cuti? Tidak. Saya cuti 2 minggu. Dalam setahun. Oh. Aku ingat cuti apa sampai 1 tahun. Ke mana? Datang saya ni nak ambil Nora nak tengok wayang gambar lah, Pak Cik. Cerita apa? Cerita bagus juga. Love is many splendid thing. Bagus cerita tu. Love, eh? Ya. Ada romen-romen lah. Pakcik tak suka kalau cerita romen-romen tu. Ya. Cerita cowboy, eh? Suka lah. Makcik kau ni cerita... Yahoo! Apa cerita tu? Oh, Jangli Hindustan agaknya. Hindustan. Ulang-ulang pergi tengok ni. Dah awak tu ajak kami tengok 20 kali. Kami pula awak bilang. Kita bukan suka cerita tu. Kita suka yang... Sirah Banu tu. Aduh, awak cantik. Oh. Minum. Makcik kau belum minum ni? Ya, ya. Minum lah, Man. Tak apa. Baik. Aduh, eh? Baik. So simpan tu hari, berapa banyak ada? Adalah dalam 500. 500? 500 tak cukup. Nak buat apa dengan duit tu? Beli skuter. Ha. Nak buat apa skuter? Kalau ada skuter kan senang, boleh bawa awak pergi jalan-jalan. Le garden sana, romen-romen. Miangnya orang tua ni. Kenapa? Kalau awak tak nak, kita nak bawa Sirah Banu. Apa? Awak nak bawa Sirah Banu? Kalau awak boleh bawa Sirah Banu, kami pun boleh cari. Yang itu ya? Ya. Yang itu kurang handsome. Itu lagi handsome. Koleksi Nostalgia Zam. Sebelum itu, sekiranya anda suka video-video Zam Production, jangan lupa untuk anda komen, like, share dan subscribe. Terima kasih. Oh, pujaanku.
rindu, aku terharu. Demi berana tanpa sinar surya, ku setia. Mari sayang berbimbing tangan menempuhi alam ini. Sudi memeriahkan channel saya, Zam Production. Jangan lupa untuk komen, like, share dan subscribe Zam Production channel. Jumpa lagi.